Halo guys, bersama saya lagi dalam Ora Innova Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Oke, sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Mari kita ikuti berita panas hari ini. Rafizi Ramli akan dipanggil dan disiasat di Balai Polis karena dakwaan beliau terhadap menteri ini adalah berkaitan dengan skandal LCS Jarum Besar yang dibongkarkan, didedahkan oleh Rafizi Ramli. Jadi sahabat-sahabat semua, inilah yang berlaku kepada saudara kita Rafizi Ramli. Setibanya atau sekembalinya dia di dalam arena politik, dia terus disaman, Mungkin kamu orang tidak sadar, tapi satu saman sedang berjalan sebenarnya, yaitu saman Sapura. Saman Sapura, karena pendedahan, karena pembongkaran yang dilakukan oleh saudara kita Rafizi Ramli. Dan apa yang beliau nyatakan, jumpa di mahkamah. Jadi masuk saja semula, inilah yang diterima oleh Rafizi Ramli. Memang Rafizi bukanlah seorang individu yang biasa-biasa. Beliau adalah seorang individu yang begitu agresif otaknya, begitu cekap, berfakta dan bernas di dalam setiap pendedahan demi pendedahan. Karena itu beliau sanggup berjumpa dengan bekas CEO Sapura tersebut untuk berjumpa di mahkamah. Itu adalah kes Sapura. Dan sekali lagi dalam skandal LCS ini, sekali lagi Rafizi Ramli turut memberikan pendedahan, pembongkaran demi pembongkaran dalam beberapa minggu ini yang kita lihat. Begitu mengejutkan kita. Kita mengenal pasti sebenarnya siapakah Jarum Besar itu, dan adakah lagi Jarum Besar yang terlibat di dalam skandal kapal LCS ini, yang sehingga hari ini sudah memakan masa selama hampir 10 ke 11 tahun tidak ada satupun kapal yang siap. Jadi inilah perkara yang mengejutkan kita. Kenapakah perkara sedemikian ini boleh terjadi sehingga 10 tahun sudah berlalu, 6 bilion sudah dibayar, tapi kapalnya tidak kunjung tiba. Dan sehingga terbongkar begitu, barulah mereka memanggil untuk pergi periksa, kononnya kapal itu dalam pembinaan. Tapi soalnya bukanlah pasal pembinaan, soalnya adalah janji. Kontrak itu sudah sepatutnya siap. Dalam masa 10 tahun ini sudah dihantar 1, 2, 3 buah kapal, tapi akhirnya 1 kapal pun tidak kunjung tiba, dan menyebabkan pembongkaran demi pembongkaran yang dilakukan oleh Rafizi Ramli hari ini, yang membuat pembongkaran, yang membuat pendedahan pula dipanggil dan disiasat oleh polis. Inilah perkara-perkara yang mengejutkan kita. Kenapa bukan mereka yang disiasat? Kenapa bukan mereka yang dipanggil untuk mengambil keterangan dan sebagainya? Tetapi orang yang mendedahkan, orang yang membongkar segala kebobrokan, penyelewengan, rasuah yang dipanggil, yang dipanggil dan disiasat. Inilah sistem di dalam negara kita, saudara-saudari semua. Memang mengejutkan, tapi apakan daya. Apa yang kita lakukan hari ini dengan bukti, dengan fakta yang dilontarkan oleh Rafizi Ramli, kita yakin bahwa sekali lagi akan ada pembongkaran yang lebih besar lagi jika ia benar disaman oleh individu. Jadi ini sedikit mengejutkan kita kenapa yang membuat pendedahan, yang membuat pembongkaran seperti Rafizi Ramli, dia pula yang dikenakan atau dipanggil ke Balai Polis dan sebagainya. Dikatakan polis akan memanggil timbalan presiden terlebih pula. Timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli dalam masa yang terdekat berhubung kenyataannya yang didakwa berunsur fitnah terhadap menteri di Jabatan Perdana Menteri. Tugas-tugas khas Abdul Latif Ahmad. Ketua Polis Daerah Sentul B. Englai mengesahkan menerima laporan yang dibuat malam tadi oleh pegawai khas Abdul Latif berkenaan ditulis berkenaan tulisan di blog Rafizi yang diturut dikongsikan di akaun Facebook dan Twitter miliknya. Katanya, kes ini sedang disiasat di bawah Section 500 mana sudah? 500 KK kesalahan menfitnah dan Section 233 Akta Komunikasi Multimedia 1998 menyebarkan kenyataan jelik. Penama kononnya Rafizi Ramli akan dipanggil dalam masa yang terdekat untuk direkam percakapan bagi membantu siasatan, katanya dalam satu kenyataan.
Rafizi dalam beberapa siri pendedahan sebelum ini mendakwa Abdul Latif dan ahli keluarganya mendapat keuntungan daripada proyek kapal tempur atau LCS bernilai Rm 6 bilion dalam kontrak pertahanan lain semasa dia menjadi timbalan Menteri Pertahanan. Rafizi juga menegaskan bahwa Abdul Latif mempunyai seorang istri bernama Zainab Muhammad Saleh yang tidak diakui oleh menteri ini. Kononnya dia bukanlah istrinya, tetapi jelas daripada bukti-bukti yang dinyatakan, yang dipamerkan oleh Rafizi Ramli, jelas mereka di sana dalam dokumen sulit itu menyatakan bahwa dia adalah spouse, maksudnya adalah pasangan, ataupun dia itu kekasih gelap, kita tidak pasti. Beberapa pemimpin-pemimpin sudah membuat laporan polis, tapi sehingga hari ini kita masih menunggu tindakan daripada pihak berkuasa. Namun baru saja semalam membuat laporan polis tentang Rafizi. Hari ini Rafizi Ramli sudah pun dimaklumkan akan dipanggil ke balai polis untuk membuat laporan atau membuat kenyataan. Begitu cepat mereka bertindak. Waduh. Rafizi juga menegaskan bahwa Abdul Latif mempunyai seorang istri bernama Zainab Muhammad Saleh yang didakwa terlibat dalam penyelewengan dana daripada proyek kapal tersebut. Mengejutkan lagi kita kan. Dalam laporan polis yang dilihat Malaysia Kini, pegawai khas Latif Syed Ahmad Muzuddin Al-Said Muhammad berkata, Rafizi tetap mengulangi dakwanya walaupun menteri berkenaan telah membuat penafian. Saya juga berkata Rafizi mengelirkan orang ramai dengan hanya merujuk draft laporan audit forensik untuk menyokong dakwaan seperti mana yang disebut Abdul Latif. Jadi kita tunggu dan lihat sebenarnya adakah ini hanya cubaan mereka. Sebab kita tahu pemimpin-pemimpin UMNO, pemimpin walaupun sekarang dalam bersatu tapi sama perangai sebenarnya dalam bersatu, dan ahli-ahli bersatu pun sebenarnya orang UMNO. Kita tahu bahwa DNA mereka, walaupun apa yang mereka katakan sebenarnya tidak menunjukkan bukti yang jelas bahwa apa yang dibongkarkan itu tidak berkait rapat dengan mereka, mereka pasti akan bercakap, kami tidak bersalah, tidak berkait rapat, seperti mana kenyataan Najib Razak, Zaid Hamidi dan mereka-mereka yang lain akhirnya dijatuhkan bersalah. Ini karena ini adalah menunjukkan kesombongan, keegoan mereka, hanya untuk menunjukkan kononnya karena saya berkuasa, saya tidak takut dengan dakwaan, sedangkan sebenarnya mungkin dia bersalah dan sebagainya. Katanya ia dilakukan dengan mengabaikan penafian yang terkandung dalam laporan berkenaan yang menyatakan juru audit tidak dapat menentukan kesahihan dakwaan yang dibuat oleh individu yang terlibat dalam proyek itu. Pada 26 Ogos, Abdul Latif berkata dia tidak mempunyai peranan dalam LCS dan keluarganya juga tidak mendapat sebarang kontrak pertahanan semasa dia menjadi timbalan Menteri Pertahanan pada tahun 2009 hingga 2013. Dia juga menafikan mempunyai istri atau bekas istri bernama Zainab Muhammad Saleh dan sebarang perbuatan yang dilakukan ini berkenan tiada kaitan dengan dirinya, katanya. Jadi itulah kata-kata daripada Menteri berkenaan sehingga hari ini sanggup pula untuk menyuruh memberikan arahan kepada setiausahanya atau pembantunya untuk membuat laporan polis. Persoalannya di sini sahabat-sahabat semua, kenapa dia pergi membuat laporan polis? Soalnya adalah seperti yang saya katakan, kenapa dia tidak saman Rafizi Ramli dan pula hanya membuat laporan polis. Sebenarnya ini mereka mau menunjukkan kononnya Rafizi hanya menfitnah, Rafizi tidak bercakap menurut fakta dan sebagainya. Tapi pada hakikatnya kalau mereka saman, percaya kalau masuk di mahkamah akan lebih banyak perkara akan terbongkar, sahabat-sahabat semua. Jadi karena itu mungkin awalnya dia tidak berani, jadi hanya laporan polis yang dilakukan untuk cubaan menekan, untuk cubaan menakutkan. Oke guys, seperti biasa sebelum saya mengundurkan diri, peribahasa mengatakan tak apapun tangkap 2 tahun keinginan. Sekian, bye bye.